Dok Sri, Tang Sri yang dibetul, dan juga terima kasih Menteri atas pembentangan nyata dan kuasa peraturan mesyuarat yang telah melaksanakan tugasnya. Berapa tahun Tang Sri? Berapa tahun bincang? Lama juga ya? Baru juga. Pertamanya kita mengucapkan syabas dan saya sendiri baik rekan-rekan amanah berasa bertuah kerana berada dalam sesi parlimen kali ini untuk melihat satu perubahan kepada peraturan mesyuarat kita, dan mudah-mudahan ianya akan dapat dimanfaatkan oleh kita pada sesi ini dan juga pada masa-masa yang akan datang. Tetapi secara ikhlas saya berasa ada sedikit dengan izin disappointment kerana apa yang kita harapkan mungkin seperti disebut oleh keluar ini lebih daripada ini, but it's always good to have something lah ya, daripada tak ada. Malah apa yang dicadangkan ini memang penting, memang bagus ya. Apa yang saya nak sebutkan ialah kita mengharapkan daripada awal lagi supaya jawatankuasa pilihan ini yang ditangguhkan oleh pihak kabinet itu yang menjadi wish kita sebelum daripada ini. Kerana apabila kita melihat rakan-rakan pembuat dasar di negara yang lain ya, termasuk di Kongres Amerika, di Parlimen Indonesia sendiri, yang menjadi pride mereka, Tan Sri, ialah mereka berada dalam apa mereka sebut term di Indonesia itu, komisi, bukan kita jawatankuasa, dia fraksi ke ataupun komisi. Mereka lebih banyak mengatakan dengan bangganya bahawa saya berada dalam komisi pertahanan, ya, komisi keselamatan dan sebagainya. Jadi menggambarkan bahawa mereka ada fungsi-fungsi tertentu yang menyebabkan mereka perlu mahir dalam isu-isu sedemikian. Saya mengandaikan kalau ini berlaku, maka kita akan menaikkan taraf pengetahuan dan perbahasan ahli-ahli kita di dewan ini dengan lebih baik mengikut jawatankuasa yang kita cadangkan tersebut. Saya pun tidak pasti kenapa ianya ditolak, katanya untuk dibuat kajian yang lebih terperinci ya. Bagi saya jawatankuasa yang dicadangkan bukanlah jawatankuasa yang sangat kritikal ya. Jawatankuasa mengangkutan dan bandar misalnya, ianya bukan sesuatu yang melibatkan keselamatan negara, kerana dalam ini jawatankuasa keselamatan tidak ada, jawatankuasa ketenteraan ke tidak ada, yang semuanya yang berbentuk perkara sosioekonomi yang saya rasa tidak perlulah ditangguhkan. Malah kita bermula dengan sesuatu yang agak lebih ringan sebegini, tetapi nampaknya kita terpaksa menunggu suatu masa yang lain apabila kerajaan bersetuju untuk melakukan pindahan. Soalan saya agak-agaknya bilakah kita akan meneliti cadangan pembentukan jawatankuasa ini, dan kalau boleh disegerakan. Ya, silakan. Terima kasih Tuan Speaker, terima kasih Kuala Krai. Saya sangat bersetuju dengan apa yang dikatakan mengenai jawatankuasa. Baru-baru ini saya dapat peluang bersama di dalam mesyuarat CPA di UK, dan saya sangat gembira bila melihat semua parti yang ada dalam isu-isu tertentu, terutama dalam isu hak kemanusiaan dan wanita. Ya, mereka ada caucus peringkat jawatankuasa itu, dan akhirnya apa yang dibawa ke parlimen itu boleh kata yang telah dipersetujui bersama. Jadi di dalam parlimen itu sendiri dengan mudah maknanya perkara itu diluluskan, dan keputusan yang diambil itu adalah memang untuk kepentingan negara, kepentingan komuniti tertentu dan sebagainya. Jadi amat-amat penting saya rasa kalau kita hendak progres ataupun maju ke hadapan lagi, kita perlu menyegerakan jawatankuasa ini. Saya cuma nak masukkan ke dalam ucapan. Terima kasih. Ya, terima kasih. Saya bersama-sama dengan Kota Raja, sila. Ya, terima kasih Tan Sri. Terima kasih Kuala Krai. Saya pun merasai seperti mana yang disebutkan oleh Yang Berhormat Kuala Krai dan Kota Raja,
bahawa persoalan jawatan kuasa ini adalah amat penting dan akan menambahkan keberkesanan parlimen ini dan peranan khususnya peranan kami di pihak pembangkang dan juga keberkesanan peranan pihak kerajaan sendiri, ya, kerana apa yang ingin dibawa perlu dibahas dan dikaji daripada semua sudut, ya, sebelum ianya dibawa ke parlimen ataupun ianya dilaksanakan. Hanya yang saya ingin bertanya ialah bahawa ianya ditangguhkan untuk sementara waktu bagi membolehkan kajian yang lebih terperinci dilaksanakan dan memperhalusi pelaksanaan sistem yang bersesuaian diguna pakai di negara ini. Maknanya daripada kata-kata itu saya memahami bahawa persoalan ini telah pun dibincang, ya, ianya cadangan yang telah pun dipertimbangkan, tetapi mungkin ada isu-isu khusus yang ingin dikaji, yang ingin diperhalusi, dan saya harap bahawa pihak menteri boleh kemukakan, ya, apakah kekhawatiran-kekhawatiran yang menyebabkan pelaksanaannya ditangguhkan, sedangkan seperti mana yang kita dengar, kita semua bersetuju dan hakikat bahawa kerajaan juga ingin memperhalusi dan mengkaji dengan lebih terperinci pun, maknanya pada dasarnya pun kerajaan pun setuju, ya. Lalu apakah isu yang menjadi halangan utama, mungkin kita boleh cadangkan jalan keluar, ya, supaya persoalan jawatan kuasa ini, pembentukannya dan pelaksanaannya dapat dipercepatkan. Terima kasih. Terima kasih, Cik Alam. Saya yakin pendengar menteri mendengar dengan teliti, ya, harapan daripada kita di sebelah sini. Tan Sri yang betul, kita juga mengharapkan dalam kaedah kita membahas dan meluluskan undang-undang, kita masih mengikut cara yang lama, iaitu peringkat majlis dan peringkat jawatan kuasa, ya. Seandainya sesuatu undang-undang itu disediakan atau dirancang dengan baik, dia tidak perlu tergesa-gesa diluluskan, ya, dengan maksud kalau kita boleh perhalusi perbahasan di peringkat jawatan kuasa, ya, peringkat dasar, peringkat majlis, okey, tapi di peringkat jawatan kuasa seperti yang diamalkan di setengah tempat apabila rang undang-undang itu dibentangkan baik oleh kerajaan ataupun dibawa oleh ahli-ahli yang lain, ya, private members bill, ianya saya mengharapkan daripada dahulu lagi kalau boleh ianya dibawa pada satu peringkat jawatan kuasa yang benar-benar jawatan kuasa, bukan hanya sekadar kita menurunkan cokma kita ke bawah and there we are in the committee stage, ya, same people, same chairman, ya, dengan izin, tetapi dibawa kepada suatu jawatan kuasa, mungkin di tempat yang lain dari segi fizikalnya, premisnya, dan disertai oleh berbagai pihak yang ada stake di dalam menangani rang undang-undang. Itu harapan saya dan mungkin suatu masa kita akan boleh berbuat demikian. Seterusnya, Tan Sri. Kuala Krai. Ya. Terima kasih, Tan Sri. Berhubung dengan jawatan kuasa menimbang rang undang-undang ini, alasan yang diberikan mengenai mengapa ianya ditolak, ya, bagi saya merupakan satu alasan yang tidak begitu wajar, ya, kerana apa yang disebutkan ialah terdapat kemungkinan akan ada kelewatan, delay dalam proses penggubalan rang undang-undang dari segi logistik sebelum dapat dibawa ke mesyuarat Dewan Rakyat. Saya rasa bagi rang undang-undang yang begitu mendesak, ya, yang memerlukan ianya dibentangkan dengan segera atas sebab-sebab yang tertentu, ya, ya, mungkin kita boleh ada peruntukan untuk membenarkan dalam keadaan-keadaan yang tertentu supaya tidak melalui jawatan kuasa ini, ya, tetapi secara kebiasaan adanya jawatan kuasa rang undang-undang itu untuk membahas supaya apabila sesuatu rang undang-undang itu dibawa untuk diluluskan oleh Dewan ini, ianya telah pun
kaji, dengan teliti, dengan lebih menyeluruh daripada segala sudut dan sebagainya, saya rasa itu merupakan satu perkara yang cukup baik. Maka saya merasakan bahawa alasan penolakan itu adalah tidak begitu mantap, dan saya memohonlah supaya ianya dikaji ataupun keputusan itu dikaji kembali, di mana secara biasanya melalui jawatan kuasa rang undang-undang, ya, tetapi atas keadaan-keadaan yang tertentu mungkin, maka ianya boleh di-bypass dengan diberikan sebab dan alasan, kerana kita nak membudayakan, ya, membudayakan persoalan pembentukan jawatan kuasa dan perbahasan di peringkat jawatan kuasa. Bagaimana pandangan Kuala Krai? Ya, seperti juga hujah-hujah tadi, saya rasa pandangan itu sama. Oleh demikian, saya mohon sekali lagi supaya hasrat kami ini diberikan pertimbangan yang sewajarnya oleh pihak Menteri. Tan Sri, mohon maaf. Yang berhormat Kuala Krai, ya, ya. Kalau dibenarkan, ringkas ya Tan Sri, terima kasih. Tetapi yang saya faham juga, dan kalau kita ikut peraturan mesyuarat yang sedia ada, sebagaimana yang berhormat Kuala Krai sebutkan tadi, sudah ada dalam peraturan mesyuarat kita prosedur di mana selepas dibahaskan di peringkat jawatan, di peringkat majlis, di bacaan kedua, ada dalam peraturan mesyuarat yang sedia ada peluang dan prosedur yang mana ianya boleh dibawa kepada suatu peringkat jawatan kuasa yang benar-benar bukan jawatan kuasa sesebuah dewan. Jadi masalahnya amalkan itu sahaja. Tak perlu kelulusan daripada kabinet ataupun pindaan kepada peraturan mesyuarat. Jika yang itu kita amalkan, itu suatu permulaan yang baik. Setuju, Kuala Krai? Ya, terima kasih, Tuan Pak. Jadi Tan Sri, adakah isu ini persoalan interpretation kita di dewan ini, ataupun adalah itu rohnya daripada dulu, ya, yang mungkin kita kena kaji semula pandangan tumpat itu, dan kita buat interpretasi yang lain yang tidak melanggar keseluruhan statement tersebut, ya. Tan Sri, sedikit lagi isu mengenai tempoh menyerahkan soalan-soalan yang dipendekkan daripada 2 minggu kepada 10 hari, dan dalam masa yang sama kita boleh menyerahkan dalam kepada pihak parlimen untuk soal jawapan menteri dalam tempoh 1 hari, walaupun ianya dilihatkan kepada perkara dasar yang mana kita yakin menteri-menteri ini agak familiar dengan tugas mereka, jadi 1 hari itu mencukupi. Saya juga berkeyakinan tempoh 10 hari itu boleh juga kita pendekkan, kalaupun tidak 1 hari, ya, kepada 3 hari misalnya, kerana ini lebih current kepada suasana yang kita nak bangkitkan. Kerana 10 hari ataupun 2 minggu memang terlalu lama, kadang-kadang ya water under the bridge, ya, by the time kita duduk bersidang. Jadi saya minta dikaji semula, kalau boleh dipendekkan lagi. Yang seterusnya, yang ringkas juga, mengenai 18.1, ya, saya ingin mencadangkan, ini perkara kecil Tan Sri, semantik saja, ya. Dalam statement tersebut, teks yang dicadangkan di penghujungnya, Tuan Yang di-Pertua hendaklah menolak permintaan itu, ini 18.1 ni, kecuali jika dia puas hati, iaitu perkara itu ialah perkara tertentu berkendakkan disegerakan dan berkenaan kepentingan orang ramai. Jadi defaultnya Tan Sri ditolak dulu. Saya nak mencadangkan supaya kita lebih positif, ya, speaker menerima melainkan ianya tidak. Ha, begitu, ya. Jadi saya rasa kalau asalnya pun dah memang ditolak, jadi mana sabahlah kalau banyak 18.1 kita ditolak, ya. Sebab itu premis kita yang awal. Yang akhir sekali, saya ingin bertanya kepada majlis ini, secara fizikalnya di mana agaknya lokasi kamar khas kita, ya, dalam keadaan yang ada ni, kerana saya berkenan kalau kita luluskan perkara ini, sidang Mei ni kita sudah boleh mula bersidang di kamar khas, ya. Saya mungkin miss menteri tadi, kalau boleh diulang balik untuk mengetahui di mana tempatnya, dan soalan pengakhirnya untuk memanaskan suasana, apabila speaker melantik seorang pengerusi sementara, ya, Tan Sri, ya, untuk mengendalikan
kamar khas ni daripada kalangan ahli-ahli ahli majlis ya. Ada elang kan itu ya. Terima kasih. Sila. Boleh Tan Sri? Silakan baru. Pihak sebelah sini sebula. Tan Sri. Dan baru selepas itu baru yang berhormat. Terima kasih Tan Sri. Terima kasih Menteri yang membentangkan usul yang sungguh bersejarah.